Untuk Honda Toyota Wish 2003 model JGE 10. Adakah aircon luas anda ada jadi macam ni? Yang ni plek cuma surat jari jatuh ke, lali ke, tak boleh adjust atas bawah. Okay, tengok dalam. Macam ni. Ini semua sudah lali. Okay, sekarang ini kalau tekan market, you nak tukar ini luas, you hanya boleh beri yang itu half cut ya. Tapi half cut sama juga lah. Kereta sudah lebih 20 tahun lebih kan. Jadi dia ini memang tak boleh tahan lagi ya. Dia punya asal original material memang lama-lama sudah boleh jadi pecah. Okay, kalau bagi sekarang untuk anda nak jimat kos, tak payah beli mahal-mahal punya half cut, nanti tak pakai 2 tahun ke, boleh jadi masalah yang sama. Okay, ini pecah, ini lali, tak boleh adjust atas bawah kan. Okay, sekarang kita ada repair kit. Ini repair kit boleh repair balik luar asal anda punya tu. Okay, senang je. Kita ini repair kit, mari memang satu set ada 3 batang lah. Yang ini batang untuk sini side, yang ini batang untuk tepi sini. Lagi yang kecil punya ni ada dekat dalam. Dekat sini tak boleh nampak lah. Dia ada dekat dalam sini ya. Sini je. Okay. Kalau you pasang balik, you punya itu luas, boleh jadi balik macam original lah. Okay, sekarang saya tunjuk repair kit kita. Okay, ini repair kit. Ini memang satu set ada di batang. Okay. Tengok, material kita bukan 3D print bukan sendiri pakai pisau potong ke apa. Kita punya material memang bagus. Tengok, nampak? Memang satu set ada di batang. Tapi ini hanya untuk subscribe passenger side or left. Dekat pintu situ saja. Yang lain di side tak boleh lah. Ini hanya satu jenis untuk anda ganti balik luas rosa anda.